Pelakon, Puteri Sarah Liana, 37, mengesahkan Ira Kaza sudah tampil memberi keterangan di Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan, Jawi, minggu lalu. Ketika ditemui XTRA, Puteri Sarah menolak untuk berkongsi butiran lebih lanjut kerana enggan mengganggu siasatan. Dia sudah tampil memberikan keterangan dan pegawai sedang menjalankan siasatan. Saya tak boleh berkongsi kerana masih dalam proses siasatan kes gangguan orang ketiga. Manakala, kes di Mahkamah Sivil juga sedang berjalan untuk dakwaan melakukan gangguan, katanya ketika ditemui pada sidang media Teater Maduku Terpaling Kalut di Ibu Negara, semalam. Disoal mengenai adakah dirinya diganggu dalam laman sosial selepas aduan dibuat, Sarah mengatakan tiada sebarang gangguan setakat ini. Tiada gangguan sebab saya sudah memberikan injunksi. Jadi, mereka tidak boleh berkomunikasi langsung dengan saya dan mendekati keluarga saya. Kalau ada, saya akan beritahu peguam saya, hidup saya lebih aman dan damai. Jelasnya, minggu lalu, pengarah Jawi, Datuk Muhammad Ajib Ismail mengesahkan Ira hadir memberi keterangan berhubung gangguan orang ketiga dalam rumah tangga membabitkan Sarah dan Syamsul. Ira disiasat mengikut Seksyen 38 Akta Kesalahan Jenayah Syariah Wilayah-Wilayah Persekutuan 1997.